Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam malam Syukur alhamdulillah kita dapat jumpa hari ini hari ini eh 6 bulan uh, November 2025. Saya doakan tuan-tuan uh, semua sihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanallah, alhamdulillah, ilaha illallah, Allahu akbar. Pertama adalah amaran mengenai uh, hujan dengan uh, Filipina yang baru saja dilanda taufan uh, dengan uh, kemusnahan yang sangat teruk uh, di bahagian uh, utara Filipina. Saya baru tengok video ada tadi uh, Dahsyat Dan uh, sisa taufan itu sekarang sedang menuju ke Vietnam Dan uh, dengan uh, ketidaktentuan cuaca dari bagi peralihan monsoon uh, Kita di Malaysia pun sering uh, menerima amaran daripada Jabatan Meteorologi Terutama di Sabah Yang sekarang hampir semua kawasan harus uh, berhati-hati dengan taburan hujan yang tinggi Begitu juga di utara tanah air Tuan-tuan dan perempuan uh, Syukur Alhamdulillah kerana semalam kita update Sudan belum ada jawapan daripada jeneral Muhammad Hamdan uh, Dagalo yang mewakili RSF uh, Berarti tawaran uh, ceasefire uh, yang uh, dimulakan oleh Amerika Syarikat uh, yang uh, semalam yang kemarin uh, apabila uh, Caroline uh, Levitt uh, bercakap bagi pihak Perdana Menteri Donald uh, pihak Presiden Donald Trump di mana satu tawaran uh, proses keadaan keamanan ceasefire yang ditawarkan bagi menyelesaikan krisis di Syria. sah hari ini kedua-dua pihak telah pun menyebut mereka bersetuju untuk memulakan rundingan uh, ceasefire. Cuma sekarang kita belum lagi mana kita masih menunggu jawapan daripada entiti yang ada kepentingan uh, dalam uh, krisis ni itu United uh, iaitu Arab Satu Arab Saudi dan juga Mesir. Uh, yang belum lagi menyatakan komitmen uh, terhadap tawaran Amerika untuk memainkan peranan kerana Mesir mempunyai akses terus uh, dengan uh, kerajaan hari ini manakala UAE mempunyai akses terus dengan uh, puak uh, Dagalo berarti Abdul Fatah Al-Burhan, Ketua Angkatan Tentera yang memimpin uh, kerajaan hari ini eh, yang juga boleh dianggap sebagai pemimpin kepada Angkatan Tentera yang mewakili apabila perang ini dah menjadi perang kaum, maka dia mewakili apa yang dipanggil sebagai Arab Sunni. Dan uh, Presiden Muhammad Hamdan uh, Dagalo yang mesranya dipanggil Hamid T uh, daripada RSF, uh, Rapid uh, Support Force, juga telah menyatakan uh, mereka bersetuju untuk masuk ke meja rundingan dan kemudiannya bercakap mengenai apa yang disebut sebagai gejatan senjata dan uh, membuka pintu laluan kemanusiaan uh, jawapan kedua-duanya cepat kepada respon terhadap tawaran yang diberikan oleh Amerika Syarikat tapi kita tak pasti berapa cepat uh, meja rundingan boleh dibuka untuk melaksanakan uh, ceasefire dengan laporan terkini daripada uh, Darfur uh, dan juga wilayah berkrisis eh, uh, ke angka kematian dan juga pembunuhan sesama orang Islam masih lagi berleluasa dan jelas belum dapat dikawal Jadi itu update yang saya jelaskan pada tuan-tuan di Sudan Satu lagi saya jelaskan juga pada tuan-tuan untuk lebih spesifik pada malam ni Sudan ni merdeka pada tahun 1956 Dan kemudian mereka menjadi wilayah yang terbesar di Afrika Dengan secara tradisinya Sejak 1956 Afrika Sudan berada di bawah satu kepimpinan yang tak pernah pun dikaitkan dengan Puak. Pada tahun 1989 berlaku rampasan kuasa di Sudan di mana untuk pertama kali rampasan kuasa yang dibuat oleh Presiden Omar Bashir yang menjatuhkan pemimpin pada waktu itu Al-Mahdi. Dan kemudian Omar Bashir ni sama seperti presiden yang dulu mempunyai hubungan yang baik dengan Amerika Syarikat. Mereka disenangi di Barat dan mereka adalah sebuah negara Afrika yang mengeksport senjata, mengeksport minyak dan juga mengeksport emas. Masalah berlaku bermula 1989 apabila Sudan Baru yang dipimpin oleh Omar Bashir cenderung untuk membentuk apa yang dipanggil sebagai Republik Islam Sudan. Dan Sudan pada ketika itu memberi sokongan kepada semua kumpulan yang disebut pejuang Islam tapi ditakrifkan oleh Amerika Syarikat dan juga Eropah sebagai teroris. Mereka memberi perlindungan pada pejuang Palestin, mereka memberi perlindungan pada banyak kumpulan yang pada waktu itu barat menganggap mereka adalah pengganas. Apabila Presiden Omar Bashir mula menunjukkan cuba menginstitusikan Sudan sebagai sebuah uh, blok uh, negara Islam dan berteraskan Islam di Afrika, maka timbullah ketegangan. Pada tahun 1963, 4 tahun selepas uh, Presiden Omar Bashir ini mengambil alih, maka Amerika telah menyenaraikan Sudan sebagai negara pengganas. Yang kemudian sekutu-sekutu Amerika di Kesatuan Eropah dan sekutu-sekutu besar Amerika yang berada dalam blok negara Islam di Asia Barat juga mula menyisihkan diri daripada Sudan. 1963 bermulalah apa yang dipanggil sebagai tekanan ekonomi ke atas Sudan. Walaupun negara seperti Malaysia tidak mempedulikan uh, tekanan yang dikenakan oleh barat dengan kita juga menjadi sebahagian daripada pelabur minyak yang besar di Sudan maka Sudan mula terisolasi dengan krisis yang mula berlaku di dua di dua kawasan di Sudan Selatan negara-negara barat mula menaja pergerakan orang-orang Kristian untuk membina negara Kristian Sudan di bahagian selatan Sudan kerana inilah wilayah yang ada majoriti Kristian dan mereka adalah African Sudan yang mana puak ini dipimpin oleh mendiang John Gareng. Dan kemudiannya pada 2011, wilayah ini terpaksa dilepaskan apabila Sudan menjadi begitu lemah dan kemudian tekanan ke atas Sudan menjadi begitu besar maka akhirnya Sudan Selatan dimerdekakan. Dan seperti mana yang dilakukan oleh negara barat apabila mereka berjaya memecahkan Sudan ini dan Sudan Selatan tak juga melalui proses keamanan kerana berlaku pertembungan di antara dua kumpulan Kristian untuk menguasai Sudan Selatan maka Sudan Selatan juga dibiarkan berlaku dalam perang saudara tanpa bantuan daripada negara barat. Berarti sama seperti mana mereka lakukan ketika mereka cuba memecahkan Timor Leste keluar daripada Indonesia dengan janji Timor Leste akan dimajukan. Kemudian Timor Leste ditinggalkan hinggalah kemudian Timor Leste diterima oleh ASEAN sebagai rakan baru. Itu juga yang berlaku kepada Sudan Selatan. Apabila kebangkitan di Sudan Selatan ini berlaku di mana orang Kristian ingin membangunkan sebuah negara yang terpisah daripada Sudan, maka Presiden Omar Bashir terpaksa menumpukan keseluruhan angkatan perang dia untuk menentang Mendian Jonggareng yang memimpin pasukan bersenjata Kristian yang disokong oleh negara-negara barat. Ketika perang ini berlaku pada tahun 2003, mereka juga meminta orang-orang Arab, orang-orang Afrika Muslim yang tinggal di utara Sudan menuntut wilayah perang. Berarti perang berlaku di dari kerajaan Khartoum yang berada di tengah Sudan. Pimpinan Omar Bashir ini terpaksa berperang untuk menentang pembentukan negara Kristian di selatan Sudan dan ada kebangkitan daripada Afrika Muslim Sudan untuk membina negara mereka sendiri di utara Sudan. Oleh kerana pada waktu tersebut terpecah tiga Sudan dalam kesi bersenjata, maka pada tahun 2003 Presiden Omar Abbasir dalam keadaan Sudan telah pun melalui proses uh, sekatan ekonomi 10 tahun. Telah memandatkan kepada uh, Puak Janjawid. Uh, untuk... Janjawid. Uh, dia bagi mandat kepada Puak Janjawid untuk membantu dia. Puak Janjawid adalah Afrika kulit hitam tetapi bersahabat dengan orang Sunni Sudan kerana sama ma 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 mazhab dia. Jadi Janjawid ini berjuang dengan mendapat persenjataan terus daripada kerajaan Sudan. Berarti... Bermula 2003, kedua-dua orang ini adalah sahabat baik Ini yang mendorong dan menyokong uh, Presiden, uh, Sudan, uh, menjadi, uh, Presiden Sudan uh, Dengan menjadi, sini yang menyokong Presiden Sudan Dengan menjadi Ketua Akatan Tentera Yang ini menyokong Presiden, uh, bekas Presiden Sudan, Omar Bashir Dengan menjadi pemimpin Janjawid Yang menentang kebangkitan orang-orang Afrika Islam Daripada menuntut sebuah negara baru Pada 2003, kerana mereka hanyalah puak maka mereka menuntut pada presiden Omar Bashir di tengah-tengah presiden Omar Bashir makin teruk ditekan maka akhirnya presiden Omar Bashir setuju menaik taraf puak Janjawid ini pada nama Rapid Support Force berarti mereka adalah tentera yang diberi periktirafan kerana sedang menentang kebangkitan untuk menuntut sebuah negara Sudan Kulit Hitam akhirnya tak dapat dipertahankan kedudukan presiden Omar Bashir kerana beliau kerana ekonomi Sudan makin ditekan Sudan Selatan tak dapat kemerdekaan, berlaku kebangkitan di Sudan Utara untuk menuntut sebuah negara merdeka Afrika Muslim Sudan ni, maka akhirnya 2013 mereka dinaik taraf sebagai Rapid Sudan Rapid Support Force, Rapid Support Force. Dalam negosiasi Rapid Support Force ni, mereka mendapat hak untuk menjual terus emas yang banyak di bahagian utara Sudan ni sebagai sumber ekonomi untuk menanggung keperluan Rapid Support Force serta wilayah yang mereka kuasai. Manakala kerajaan Sudan di bawah bekas Presiden Omar Bashir ni, mendapat keuntungan, dapat menanggung negara dia daripada penjualan minyak dalam pasaran gelap. Apabila jatuhnya Presiden Omar Bashir, kerana kebangkitan rakyat telah begitu banyak, rapid Sudanese force pun dah tak boleh nak mempertahankan Omar Bashir dengan menentang orang-orang Janjawid. Manakala tentera Sudan Government of the Day juga yang tak dapat membunuh orang-orang Sudan yang bangkit untuk menjatuhkan Presiden Bashar, maka kedua-dua orang ini bergabung dengan meminta Omar Bashir ini meletakkan jawatan. Maka kedua-dua ini adalah rakan yang bergabung menjatuhkan Presiden Bashir, kemudian Presiden Bashir ini mengambil pengganti dia. Tapi pengganti dia digulingkan digulingkan oleh General Abdul Fattah Borhan, tentera rasmi kerajaan dengan disokong oleh rakan dia. Pada waktu itu mereka nak membentuk kerajaan bersama dengan membentuk Sudan baru yang kemudiannya bebas daripada sekatan. Karena Sudan baru adalah karena Sudan telah pun jatuh miskin di bawah kerasnya pimpinan Omar Bashir dan karena Sudan telah pun dikenakan sekatan sebagai sebuah negara teroris maka akhirnya Sudan ini menandatangani perjanjian Abraham Accord. Iaitu mengiktiraf Israel dengan jaminan Amerika Kamu iktiraf saya, barulah sekatan kata Sudan ditarik balik Tapi Amerika tak pernah memenuhi janji ini Kerana kedudukan Sudan yang sangat bergoyah Selepas 2019, apabila naiknya Presiden uh, Muhammad, naiknya Presiden uh, apa ni, Abdul Fattah ni, Ataupun Presiden Borhan ni, Dia tak mampu menanggung kewangan kepada rakan dia Di RSF Iaitu rakan dia, apa ni, Hamid T Dia tak mampu nak tanggung Hamid T minta berkali-kali kewangan supaya kedudukan uh, Rapid Sudan Force yang memerlukan kewangan untuk mengendalikan ekonomi masyarakat uh, Sudan Arab. Tak dapat dipenuhi oleh kerajaan persekutuan tentera pada waktu itu yang dikait oleh masyarakat Arab Sunni. Uh, maka pada Oktober uh, 2020 pada April 2023 berlakulah perang saudara. Perang saudara ni sebenarnya krisis dua kumpulan bersenjata. Satu adalah Government of the Day, Government of the Day yang dipimpin oleh Jenderal Abdel Fattah ni. Yang mana dia adalah uh, presiden yang kedua adalah pasukan bersenjata rapid uh, support force yang dulunya bersama dengan ini men, men, apa ni melindungi presiden uh, Omar Bashir. Maka berlakulah pertempuran bersenjata antara dua puak. Tapi kedua-dua puak ini akhirnya memindah perang ini kepada perang etnik ataupun perang yang berasaskan kepada suku bangsa. Uh, saya ulang banyak kali bahawa peristiwa yang saudara lihat di Darfur sekarang ni adalah peristiwa yang jauh lebih buruk peristiwa yang berlaku pada tahun lepas apabila perang ni bermula dan kemudiannya orang awam yang tak bersenjata pun keluar berarti mereka yang bersif yang berarak Sudan ni membunuh orang uh, turut membunuh orang uh, Afrika Sudan Muslim Afrika Sudan Muslim ni membunuh Arab Islam Muslim perang ni dah jadi sangat teruk tapi pada waktu tu media sosial menghadkan suara perang kerana ada sanction ke atas konten Palestin Berarti kedudukan uh, pembunuhan besar-besaran uh, pada Oktober sampai lah, uh, 2025 ini tak banyak disiarkan di media sosial. Ketika Jari Sri mula bawa story Perang Sudan ni pada awal ketika sebelum berlaku Taufan Al-Aqsa, kita terpaksa blur banyak visual kerana banyak visual tangan dipotong, uh, kaki dipotong dan leher dipenggal menandakan bahawa perang antara dua etnik ini Arab Islam dan juga Afrika Islam ni membabitkan masyarakat awam yang telah pun jadi hampir sama dengan krisis di Rwanda uh, 1994 di antara puak Hutu dan puak uh, Tutsi. Di mana perang tersebut dalam masa seminggu telah mengorbankan 500 sorry dalam masa 100 hari telah mengorbankan ribu orang. Di Rwanda ada masalah yang sama. Mereka tak ada krisis tentang agama Kristian. Tapi Rwanda Tutsi dan Rwanda Hutu telah bermusuh dan dalam tempoh 100 hari setengah juta orang mati dibunuh. Masalah yang sama berlaku dalam kepuakkan di benua Afrika apabila perang di Sudan ini berlaku. Bak itu saya jelaskan pada tuan-tuan tawaran yang terbaik yang mana kita masih lagi menanti mereka yang ada pengaruh ke dalam Sudan sama ada untuk menjadi penyambung kepada langkah dengan menghubungi Abdul Fattah al-Burhan ini tugas Mesir dan kemudian untuk mendapatkan uh, kerjasama Muhammad Hamdan Dagalo RPR uh, Rapid uh, Sudanese Force ni uh, Rapid Support Force ni adalah tugas UAE. Kalaulah kedua-dua negara ini saya fikir kata sekarang di peringkat ground telah berlaku. Uh, Usahakan semua orang nampak bahawa perang di Sudan takkan ada pihak yang menang atau yang kalah. Siapa saja yang melabur dalam perang Sudan akan menanggung kerugian yang besar. Karena perang ni dah berlanjut 30 bulan tanpa ada tanda-tanda bahawa Sudan dapat disatukan di bawah mana-mana pihak seperti Rapid Support Force pun tak menang dan tentera Government of the Day pun tak menang maka kita harap langkah yang seterusnya dapat kita dengar perkembangan dia besok adalah kenyataan daripada Mesir dan langkah yang kita boleh dengar daripada besok adalah kenyataan daripada UAE bahawa mereka berjaya menghubungi proksi mereka dan kedua-dua proksi ini boleh diatur rundingannya di sebuah negara berkecuali yang mana kita fikir kalau Mesir nak menanggung beban ini agak berat kerana Mesir sekarang berada dalam tugas menyelesaikan krisis Gaza kita tunggu sama ada negara yang paling prominent iaitu Algeria Kerana Algeria berada di United Nations Security Council Kalau Algeria akan mengambil tanggungjawab untuk menjadi negara perunding Bagi kedua-dua negara ini Kerana Algeria juga adalah sebuah negara Afrika Utara Islam Algeria adalah wakil yang masih ada dalam 10 negara yang dilantik dalam PBB Kita tunggu kerana perundingan ini tak mungkin terbeban ke atas Mesir Dan Mesir pun tak mungkin diterima sebagai negara berkecuali kerana dia terlibat secara langsung Dalam perang saudara di Sudan jadi itu yang saya boleh update tuan-tuan Kedua-dua pemimpin yang ada dalam gambar di biru Dan ini gambar di TikTok Telah pun menyatakan secara terbuka bersama. Cuma prosesnya agak rumit Seperti saya kata semalam Kerana pegang perang ini telah melebar dalam kawasan yang sangat luas Dendam kesumat dan juga kemarahan Serta pemilikan senjata telah berteraburan di, di, di serata tempat Dan untuk mengawal kumpulan-kumpulan ini pun Tak semua kedua-dua ketua ini mampu mengawalnya Apabila dia telah menjadi civil war Dulu dia adalah Perang organisasi. Ini adalah RSF, ini adalah government of the day. Ha, tapi oleh kerana perang ini telah merebak selama 30 bulan dalam keadaan yang bercempera dan dalam keadaan yang berterabur. Agak rumit. Kerana akan lahir walau walut kecil. Kalau saudara lihat dalam laporan baru pun, sebahagian daripada peta, peta Sudan ini dah ada pecah empat. Ha, sebahagiannya adalah dikuasai oleh mereka yang dipanggil neutral mereka ada senjata mereka bentuk satu kawasan yang mana mereka tak nak terlibat dengan perang ni dan mereka mempertahankan kawasan mereka daripada dimasuki oleh mana-mana dua puak besar mana kalau kumpulan yang keempat ni pula dia berada dalam blok sunni tapi dia tak mau bersama dengan tentera government of the day dia nak bina pula satu lagi blok baru tapi dia masih kecil dia yang utama adalah menyelesaikan dua kumpulan besar lah Maka itu saya jelaskan kepada tuan-tuan itulah keadaan yang ada di Sudan pada hari ini daripada sejarahnya yang panjang merdeka tahun 1956 menjadi sebuah negara makmur yang disenangi oleh sekutu barat kerana ini adalah lubuk minyak yang besar ketika minyak sedang diperlukan dengan begitu dalam jumlah yang begitu besar oleh negara-negara besar. Dan bila berlaku rampasan kuasa pada tahun 89 kerajaan ini masih disokong. Dia mula dibenci apabila dia menukar imej Sudan yang dulunya dianggap telaga minyak, lombong emas dan juga lombong perak yang kaya raya kepada sebuah negara yang cuba membina empire Islam di benua Afrika. Jadi dengan terisolasi daripada tahun 1963, tuan-tuan boleh bayang 30 tahun terisolasi jadi sampai tahun 2023 adalah kemuncak di mana kemiskinan, kedudukan ekonomi yang rapuh serta timbulnya percanggahan di antara dua kumpulan yang berpecah kerana hilangnya pemimpin yang menubuhkan mereka apabila Omar Bashir dijatuhkan, maka krisis ini berlaku. Itu saya jelaskan kepada tuan-tuan, nanti tuan-tuan akan dengar banyak spekulasi Bila Amerika datang untuk membuat uh, damai, kemudian uh, UAE masuk, semua akan spekulasi kerana negara ini negara kaya minyak uh, Di mana simpanan emasnya juga adalah yang terbesar di dunia Dia masih ada 1550 ton emas dalam perut bumi dia, ada 700 ton perak Dan negara ini juga dikenal pasti sebagai negara emas baru kerana dia ada REE, simpanan REE yang sekarang baru mula dicari oleh masyarakat dunia Ha, cuma saya kata kalau dibiar, tuan-tuan kata tak ada negara yang bantu. Nanti bila ada negara membantu, timbullah spekulasi bahawa Amerika bantu kerana nakkan minyak. UAE bantu kerana nakkan emas. Ha, kalau datang lagi, apa bantu segala macam. Ha, tetapi ingat bahawa menyelesaikan perang ini adalah lebih penting sebelum kita pergi kepada prejudis bahawa tak ada siapa yang tak mahukan Sudan. Kerana Sudan ada minyak, Sudan ada emas dan juga adalah kerana Sudan ada perak. Dan sorry, kerana Sudan ada RIE. Jadi untuk penjelasan uh, ini saya jelaskan kepada tuan-tuan bahawa satu pintu ke arah penyelesaian perang di Sudan telah dibuka selepas 30 bulan dengan tawaran yang diberikan oleh Presiden Trump dan kedua-dua ini menyambut, kedua-dua pemimpin ini menyambut uh, mahu uh, menyelesaikan krisis ini kerana perang ini sudah tiada jalan siapa menang dan siapa akan kalah dan yang kedua adalah kerana uh, Mesir. Uh, yang kedua adalah kita tunggu apa kata Mesir, UAE dan juga Arab Saudi Tiga pihak yang diberi tanggungjawab kepada Amerika untuk bercakap kepada wakil-wakil yang berada di dalam Sudan untuk kembali ke meja rundingan Dan yang keempat kita sedang nanti negara mana yang akan memainkan peranan sebagai negara pendamai Yang mana kita berat Algeria lah yang paling prominent kerana satu Algeria adalah satu daripada negara Afrika Islam yang berada dalam majlis keselamatan dan Afrika dan Algeria juga memainkan banyak peranan proaktif dalam membawa usul mengenai Palestin di PBB. Itu saya update tuan-tuan tentang uh, keadaan di Sudan dan uh, alhamdulillah berbanding semalam hanya uh, presiden uh, Al-Fatah Burhan saja mengatakan dia studi pada rundingan damai tapi hari ini presiden Hamed T ataupun presiden Dogalo telah mengatakan dia juga mahukan uh, perdamaian dan bersedia untuk menerima tawaran gejatan senjata yang di uh, yang ditawarkan oleh Amerika kadang